Sejak kecil lagi aku sedari hidup tidak selalu seindah impian. Pengalaman mencorakkan setiap peringkat hidupku. Mak, tak nak pakai mata, Mak. Yusuf kena pakai cermata. Semua orang pakai cermata. Ayah, atuk. Tengok ni, penyanyi pun pakai cermata. Masa kecilku sungguh menyeronokkan. Bila mula sekolah, aku terpaksa bergaul dengan budak-budak lain. Mula-mula janggal lah, tetapi kemudian aku dapat kawan. Awak tu pendek. Awak tu kurus, tinggi pula tu. Betul lah saya dah panggil panjang. Terjalinlah satu persahabatan yang berpanjangan. Orang pendek pun ada kelebihannya. Panjang. Bila remaja, aku risau semula tentang ketinggianku. Malah, di kalangan budak perempuan pun aku yang paling pendek. Aku bencikan diri aku. Supaya disukai kawan-kawan, aku ikut saja apa yang mereka buat. Mak dan ayah menyedari perubahan sikap aku. Abang patut bincang dengan anak kita. Saya rasa dia ada masalah. So, semasa ayah sebagai kau, ayah selalu berharap yang ayah adalah orang lain. Ayah ingin dilahirkan seperti orang yang lebih pandai, lebih kaya, lebih lawa, sama seperti kawan-kawan yang lain. Masa tu, ayah seolah-olah tak suka diri sendiri. Tapi ayah, kawan-kawan tu kata ayah hebat, sini menjadi macam ayah. So, tahu tak, apa rahsia untuk jadi hebat? Lebih tinggi, tumpukan pada sasaran. Bukan, so rahsianya adalah keyakinan diri, menerima kelebihan dan kelemahan diri. Bila Sob sudah menerima dan selesa dengan diri sendiri, barulah Sob rasa selesa bergaul dengan orang lain. Betul kata ayah. Aku hilangkan rasa benci pada diri sendiri. Sebaliknya, aku mula memberi tepuan pada kelebihanku. Aku tetapkan matlamat diri dan berusaha untuk mencapainya. Aku terima hakikat bahawa aku tak akan boleh jadi lebih tinggi. Tapi, ada perkara yang boleh aku perbaiki. Seperti, sikap aku, perangai aku. Aku juga belajar sifat-sifat yang baik, seperti bertimbang rasa, bertolak ansur, murah hati. Tindakan aku betul agaknya, kerana gadis istimewa aku menerima aku menjadi suaminya. Aku sangka kebahagiaan ini akan kekal selamanya. Tapi rupanya ini adalah detik permulaan untuk belajar menyesuaikan diri dan menerima perbezaan antara kami. Aku terlalu mahukan kesempurnaan. Di tempat kerja pula, aku mengalami kesukaran. Syarikat kami kerugian. Aku rasa sungguh tertekan. Kemudian, anak sulungku lahir, syarikat kami pula terpaksa ditutup dan aku jadi penganggur. Fikiranku berkecamuk. Macam mana nak menyara keluargaku? Ketika itu, aku menyedari pentingnya sokongan keluarga. Isteriku menyatakan kesanggupannya memikul beban bersama-sama. Allah Ta'ala memberikan kami kekuatan. Keluarga dan kawan-kawanku juga bersama di saat aku memerlukan. Hei, Manjang! Masuk penuh. So, banyak tak masa kecil tu kan? Masa kita kecil tu lah, macam kau cerita nak jadi, nak buka bisnes kan? Kau rasa kan macam ni lah, macam mana kita buka bisnes lah? Apa kata kalau kita namakan Yusuf dan Panjang? Mana boleh tu babe, panjang dan pendek lah. Tak, pendek dan panjang. Pendek dan panjang kan? Boleh lah. Pendek ke panjang lah? Iyalah. Okey lah. Cantik. 4 tahun berlalu, ranjau dan duri telah kami lalui. Aku pelajari bahawa semangat untuk berhadapan dan menyelesaikan masalah menjadikan kita lebih kuat dan tabah. Bertindak positif dalam mengatasi masalah memberikan perbezaan yang ketara. Matlamat hidup yang ditetapkan juga perlu realistik berdasarkan kelebihan dan kelemahan diri. Bila rasa tertekan, berehatlah seketika. Banyak yang telah aku pelajari untuk meningkatkan kesihatan mental. samping kekuatan diri, sokongan kawan-kawan dan keluarga amat penting. Tanpa mereka, tak mungkin aku menikmati kebahagiaan seperti sekarang. Kesihatan mental anda bagaimana?